Bismillahirrahmanirrahim Yang ketujuh daripada keistimewaan dakwah yang dibawa oleh rasul-rasul dan nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam ialah penumpuan kepada akidah tauhid dan beriman kepada perkara yang gaib. Dua perkara yang sangat penting daripada dakwah ataupun ajaran yang dibawa oleh Nabi-Nabi alaihi mustalatu wassalam. Yang pertama akidah tauhid mengesahkan Allah menolak syirik dan yang kedua Menyatakan perkara beriman kepada perkara yang baik Di mana dua-dua perkara ini Tidak mungkin Tidak boleh dicapai oleh akal manusia semata-mata Maknaikan Dengan petunjuk daripada Allah SWT Taala. Maka Allah subhanahu wa ta'ala Melantik Rasul-Rasul dan Nabi-Nabi daripada manusia Yang dipilih sendiri oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk memberitahu Secara langsung daripada Allah Mengesahkan Allah tidak ada Tuhan yang sebenar Malaikan Allah sahaja tuhan-tuhan yang lain adalah karut di sana terdapat ataupun ada di kalangan mereka yang dianggap cerdik dan bijak di kalangan manusia bukan nabi dan rasul mereka tersendiri tak dapat hidayah mereka dinamakan ahli-ahli falsafah -ahli mereka inilah yang mereka yang mencipta yang membuat-buat melantik tuhan-tuhan yang lain daripada Allah melantik malaikat melantik syaitan jin melantik binatang melantik batu dan kayu dan sebagainya dilantik menjadi tuhan maka manusia menjadi sesat. Kita mestilah menerima rasul dan nabi yang dilantik oleh Allah Taala. Yang memberitahu perkara yang sebenar. Siapa Tuhan yang sebenar? Dan rasul-rasul juga memberitahu perkara yang ghaib. Perkara yang manusia tak nampak. Maka Allah memberitahu adanya perkara yang ghaib dosa dan pahala adanya makhluk malaikat adanya makhluk jin dan jin yang ada beriman dan ada kafir ada munafik macam manusia juga itulah yang diceritakan oleh rasul-rasul alaihi wassalam dan di sana ada pula manusia yang reka orang bunian penunggu macam-macam sebut nama itu karut Dewa-dewa Dia mana nama namakan sendiri Sedangkan Quran memberitahu Makhluk yang gaib Malaikat dan jin Jin ada yang beriman Yang soleh Yang jahat Menafik pun ada Dan ada jin yang kafir Yang dinamakan Syaitan tak usah kaya reka lah orang bunyi Allah pun macam-macam pula reka. Itu semua pakai hukum akal belaka Hukum tak lama guna akal. Balik pada Quran. Balik pada hadis Nabi SAW. Jangan pandang-pandang. Ni tak ngaji agama. Duduk cahaya kalau orang ngaji agama. Jadi penuh ranah kita. Duduk sebut nama yang bohong-bohong. Pelawak. Balik pada Quran. Quran adalah benar. Jangan lagi tambah-tambah pula Reka-reka pula Macam-macam cerita Itulah Keistimewaan dakwah Rasul-rasul dan Nabi-Nabi Alayhi wassalam Perkara ini amat jelas Dalam kegiatan dakwah mereka Kesemua Rasul Alayhi wassalam Menumpukan dakwah kepada mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala menyatakan dialah yang maha esa mencipta dan mentarbir alam ini hanyalah Allah Tuhan yang sebenarnya diabdikan diri dan diikhlaskan ibadat diikhlaskan ibadat hendaklah ditolak dan ditentang segala bentuk syirik ada nuktah dan diikhlaskan ibadat berarti di situ hendaklah ditolak dan ditentang segala bentuk syirik bacalah al-Quran di antaranya permana Allah taala menceritakan tentang nabi nuh alaihi salam wa laqad arsalna nuuhan ila qaumihi faqala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghayru afalat taqun surah al-mu'minun ayat 23 Artinya Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya Lalu dia berkata Hai kaumku Sembahlah oleh kamu akan Allah Tidak ada sekali-kali bagi kamu Tuhan selain dia Mengapakah kamu tidak bertakwa kepadanya? Ayat ini menyatakan dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Nabi yang pertama yang berjuang Yang menentang berlakunya kumpulan syirik Di atas muka bumi Allah subhanahu wa ta'ala Sebelumnya Nabi Adam Dan seribu tahun selepas Nabi Adam dimatikan oleh Allah Manusia dalam keadaan agama Tauhid Walaupun ada kalangan mereka yang mengerjakan maksiat Selepas seribu tahun Berlakulah syirik yang besar menyembah berhala menyembah manusia diketuai oleh golongan al-malak maka Allah mengutuskan nabi nuh alaihi salam nabi nuh menjadi nabi rasul yang pertama yang berjuang menentang kumpulan manusia yang jahat firman Allah taala menceritakan tentang nabi hud alaihi salam وَإِلَاءِ آدِمَ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ سُورَةُ الْعَرَابِ آيَة 65 artinya dan kami telah mengutus kepada kaum Ad saudara mereka Hud ia berkata hai kaumku sembahlah Allah tidak sekali-kali bagi kamu tuhan selain darinya Mengapakah kamu tidak bertakwa kepadanya? Hayat ini mengesahkan Nabi Hud Yang diutuskan oleh Allah Kepada satu bangsa yang dinamakan kaum ad Bangsa yang besar tubuh badannya Yang boleh mendirikan bangunan-bangunan yang besar dan tinggi Bangunan tinggi bukan sekarang Zaman dulu sudah ada, ribu-ribu tahun sudah ada Kaum Ad mendirikan bangunan tinggi tiba-tiba mereka kufur mereka melantik tuhan yang lain daripada Allah maka Allah mengutuskan Nabi Hud daripada kaum mereka bangsa mereka sendiri dan Nabi Hud menyeru mereka dengan kasih sayang wahai kaumku wahai bangsaku abdilah diri kamu kepada Allah tidak ada Tuhan yang lain daripadanya. Mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Menunjukkan bahawa dakwah Nabi Hud sama dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada la ilaha illallah tidak ada tuhan menolak tuhan-tuhan yang ramai yang banyak yang direka dan dicipta malaikat satu saja tuhan yang sebenar iaitu Allah Subhanahu wa taala. Tentang Nabi Saleh pula Allah berfirman Wa ila Samud akhahum salihah. Qala ya qaumi a'budullah ya ma lakum min ilahin ghairu. Surah Al-A'raf ayat 73. Artinya dan berkaum Samud dan kepada kaum Samud kami telah mengutus saudara mereka Saleh ia berkata sembahlah Allah tidak ada bagi kamu tuhan selain darinya kaum samud satu bangsa yang hebat tamadunnya kemajuannya memahat bukit-bukit yang keras batu-batu yang pejal mereka jadikan bukit dan batu yang besar rumah-rumah yang dipahat yang sangat kuat, sangat kukuh. Mereka merasakan mereka gagah sangat. Lawan Allah Ta'ala. Menentang Allah Ta'ala. Melantik Tuhan yang lain daripada Allah. Allah utuskan kepada mereka. Nabi Saleh alaihi salam. Mengajak mereka kepada la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang sebenar malaikan Allah. Menunjukkan bahawa la ilaha illallah adalah satu-satunya dasar dakwah yang dibawa oleh rasul-rasul alaihi wassalam sejak nabi Adam sehingga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitulah seterusnya seluruh nabi-nabi alaihi wassalam menyeru kepada tauhid mengesakan Allah menentang segala bentuk syirik dalam kisah Nabi Ibrahim alaihissalam memberi gambaran yang lebih nyata apabila ia berterus terang berterus terang mengajak kaumnya supaya mentauhidkan Allah dan menentang keberhalaan dengan dan dengan beraninya dengan beraninya membodohkan orang-orang musyrikin itu sehingga ia dihukum dengan hukuman yang kejam iaitu dibakar hidup-hidup tetapi Allah memeliharanya dan Nabi Ibrahim alaihi salam diselamatkan lalu dia meneruskan dakwahnya dengan tidak berganjak sedikit pun begitulah Allah menjadikan dasar yang tetap kepada semua rasul-rasul alaihi salatu wasalam termasuk Nabi Ibrahim Nabi yang sangat besar yang ditemukan bermalam Isra dan Mi'raj dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit yang ketujuh langit yang paling tinggi Ibrahim alaihi salam bersandar di atas kerusi yang bersandar di Al Baitul Ma'mur Ma kiblat kepada malaikat-malaikat di langit Ibrahim juga membawa ajaran la ilaha illallah tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Allah Menghadapi Raja Namrud Yang memimpin kuasa besar dunia yang hebat Di zamannya Kerajaan yang menguasai dunia Nabi Ibrahim tak takut Kepada Raja Namrud yang memerintah dunia Mengajak Namrud Dan rakyatnya beriman kepada Allah Nabi Ibrahim alaihissalam berhujah dan memperbodohkan Namrud pemimpin-pemimpin pembesar menteri dan pengikut-pengikutnya di mana Namrud tak boleh nak jawab hujah Nabi Ibrahim alaihissalam akhirnya Ibrahim dijatuhkan hukuman dibakar dalam api yang besar yang dinyalakan sehingga tak boleh nak dekat kepada api itu lalu Ibrahim dilontar dengan minjanit senjata untuk melontar batu yang besar mengikut adanya Ibrahim sudah mati dengan lontaran senjata itu Ibrahim alaihi salam tak mati masuk dalam api tak hangus diselamatkan oleh Allah dijadikan perkara itu mukjizat benarnya Nabi Ibrahim adalah rasul Allah taala Ibrahim tidak berganjak meneruskan perjuangan Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdepan dengan kaumnya bahkan seluruh manusia berterus terang menyeru mereka kepada mentauhidkan Allah taala menentang segala pegangan dan amalan yang bercanggah dengan akidah yang sebenar semua ajaran yang bercanggah dengan tauhid mengesakan Allah sama ada ajaran yang berkait dengan ibadat Yang berkait dengan politik Yang berkait dengan ekonomi Yang berkait dengan semua cara hidup Yang menyanggah Tauhid mengesahkan Allah Yang wajib kita beriman kepadanya Pada zat, sifat dan segala hukum hakamnya Itulah perjuangan la ilaha illallah Semuanya terkandung di dalam la ilaha illallah dakwah nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalam sehingga Rasulullah sallallahu menghadapi segala tipu daya mereka di antaranya apa yang diucapkan oleh salah seorang pemimpin jahiliah Mekah untuk menggoda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata pemimpin itu innaka ataita bi amrin azim farraqta bihi jama'atahum وَصَفَحَتْ بِهِ أَحْلامُهُمْ وَأُتّيَ بِهِ آلِ أَتَاهُمْ وَدِينُهُمْ وَكَبُرَتْ بِهِ مَمْغُ مِن آبَائِهِم فَاسْمَعْنِي أُعْرِضُ عَلَيْكَ أُمُورًا تَغْزُرُ فِيهَا لَعَلَّكَ تَبْغِلُ مِنْهَا بَعْضَهَا إِنِّي حَدِيثٌ artinya sesungguhnya kamu telah membawa kepada kaummu perkara besar dengannya kamu memecah belahkan perpaduan mereka membodohkan pandangan mereka mencela tuhan-tuhan mereka dan agama mereka seterusnya mengkapir orang-orang tua mereka lalu nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada pemimpin itu maka dengarlah dariku supaya aku kemukakan kepadamu beberapa perkara untuk kamu fikirkan mudah-mudahan kamu boleh menerima sebahagian daripadanya Pemimpin tu kata, aku nak nasihat Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengar nasihat aku. Rasulullah menjawab dengan sabdanya, "Qul ya Abul Walid asma." Wai Abul Walid, iaitu Abu Abul Walid, pemimpin itu, Al-Mughirah bin Syu'bah. Katakan, Al Walid bin Al Mughirah, bukan Mughirah, Al Walid bin Al Mughirah. Katakan, apa yang nak nasihat itu apa dia? لالوسي كابيتو من روسكا يا ابن اخي ان كنت تريد بما جئت به مالا جمعنا لك من اموالنا حتى تكون اكثرنا مالا، وان كنت انما تريد شرفا سودناك علينا حتى لا نقطع امرا دونك، وان كنت انما تريد ملكا ملكا, ملكا ملكناك علينا. Artinya wahai anak saudaraku Dia menyebut Nabi dengan anak saudara Kerana Nabi adalah waris dia Anak sepupu dia Saudara mara dia bukan orang lain Wahai anak saudaraku yang aku sayang Jika apa yang kamu bawa ini kerana mahukan harta Maka kami bersedia mengumpulkan harta-harta kami Sehingga kamu menjadi orang yang paling kaya di kalangan kami dan jika kamu mahukan kedudukan Kami bersedia melantik kamu menjadi ketua kami Dan kami tidak membantah dan menandingi kamu Dan jika kamu mahu menjadi raja Maka kami mentabalkan kamu menjadi raja kami Itu ialah tawaran pemimpin Mekah Untuk menggoda dan menggaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Muhammad, Dasar bawalah ajaranmu ni Ajaran yang membodohkan orang tua Ajaran yang pelik Munuk apa yang membawa ajaranmu ni Kalau munuk harta kami sanggup kupu harta beri padamu Menggunakan harta Untuk menggaya Nabi SAW Di mana menggunakan harta beli orang ini adalah cara jahiliah Untuk menyesatkan orang Mu nak harta wahai Muhammad Kami sanggup kumpul harta beri kepada mu Mu jadi orang yang paling kaya Ataupun mu nak pangkat Kami sanggup lantik mu jadi ketua kami Kami nak bantah apa mu kata Syaratnya jangan bawa Islam Ataupun mu nak jadi raja Kami sanggup lantik mu jadi raja Rasulullah SAW mendengar dia dengan tenang dan menolaknya tanpa menangguh sedikit pun. Rasulullah menolak dengan tenang dengan tenang dan menolak tawaran itu dengan segera. Tak payah fikir, terus Nabi tolak selalu. Kerana ajaran ini bermakna menolak Islam. Walaupun jadi raja. Walaupun jadi ketua. Jadi pemimpin besar, dapat harta banyak. Suruh cinggah hukum-hukum Islam agamanya. Nabi tolak selalu tak payah mikir. Jangan kata balik fikir dululah, pergi tangguh dulu tak ada. Bila bercangguh dengan Islam kena tolak tu. Kalau nak mikir jadi masuk setan pula. Akan jadi begitu. Maka Nabi dia pergi petunjuk oleh Allah Taala menolak perkara yang bercanggah dengan Islam. Ditolak dan seterusnya berlakulah pertarungan dan perjuangan yang berpanjangan sehingga hari kiamat maka berlakulah perjuangan nabi menentang puak-puak yang menolak Islam ini dan perjuangan ini sehingga hari kiamat zaman kita dan sehingga hari kiamat selagi adanya mereka yang menyambung perjuangan nabi seperti yang nabi bawa ini maka berlaku perjuangan Lepas Nabi wafat, disambung oleh sahabat-sahabat dia. Lepas sahabat wafat, ditambung oleh tabi'in. Kemudian tabi'i tabi'in. Tabi'i tabi'i tabi'in. Sehingga hari kiamat. Nabi bersabda, La tazalu ta'ibatu min ummati qa'imin alal haq. La yadurruhum man khadalahum. Hatta ya'tia amrullah. Akan tetap ada di kalangan umat aku. Walaupun aku dah mati Nabi kata Akan ada di kalangan umat aku Satu kumpulan yang bangun Yang bangun menyatakan Islam Mereka tidak boleh dikalahkan Tidak boleh diperlakukan Oleh orang-orang yang menentang Islam Akan menolak harta Menolak angkat Menolak kebenaran Kalau Islam ditolak Islam tak diterima. Akan ada dan mereka tidak boleh dikecewakan walaupun orang yang menentang Islam itu mengecewakan tak beri harta, tak beri kesenangan, tak beri apa macam-macam dia kecewakan hidupnya mereka tidak boleh dikecewakan kerana Allah Ta'ala akan bersama dengan mereka bukan kerana kebendaan isi perut dan perbutan sumber rezeki atau merebut pasaran dagangan tetapi pertarungan di antara tauhid dan syirik di antara ajarannya mengabdikan diri kepada Allah Yang Maha Esa dan mengikut Rasulnya sallallahu alaihi wasallam mempercayai hari pembalasan percaya adanya hari kiamat menentang kehidupan tanpa batas-batas Allah menentang kehidupan tak kehala dan haram tidak mengenal dosa pahala syurga dan neraka sehingga sampai ke kemuncaknya di mana tercetusnya peperangan demi peperangan. Prinsip ini ialah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia dalam peperangan Badar. Allahumma in tahlik. Allahumma in tahlik mati. Kau, bukan ada di Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu lan tu'bad. Artinya hai Tuhanku, jika binasalah pasukan ini, engkau tidak akan disembah. Ini doa Nabi ketika berlakunya peperangan badar. Nabi bersama dengan hanya 313 orang. Bada tentera para sahabat muhajirin dan ansar. Yang tidak lengkap senjatanya tak cukup segala peralatannya. Berdepan dengan seribu bada tentera musyrikin Yang lengkap persenjataannya. Di saat yang menekan dan cemas ini Nabi berdoa kepada Allah Allahumma imtahlik hadhil isabatu la tu'bad Ya Allah Sekiranya binasalah pasukan yang kecil ini Pasukan yang kecil ini Yang lemah ini Kalau dibinasakan tidak, tidak ada lagi orang yang menyembahmu wahai Tuhan Tidak ada lagi orang yang berani mengucap La ilaha illallah tak ada lagi wahai Tuhan Maka Allah memberi pertolongan Doa yang memberi makna Mengabdikan diri kepada Allah yang satu Mengapa Rasulullah SAW tidak menyebut di dalam doanya Tentang kehancuran bangunan-bangunan di Madinah Kemelesetan ekonominya Terganggu perdagangan Atau rosak binasa sumber-sumber pertanian Apabila negeri ditawan musuh Mengapa itu bukan doanya? Jawapannya mengertilah, mengertilah, mengertilah. Mengertilah kita bahawa dasarnya ialah mentauhidkan Allah. La ilaha illallah dalam segala bidang. Dalam ibadatnya, dalam politiknya, dalam ekonominya, dalam cara hidupnya. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Allah. Itu makna la ilaha illallah. Semayang la ilaha illallah. Puasa la ilaha illallah. Haji la ilaha illallah. Politik la ilaha illallah. Ekonomi la ilaha illallah. Semuanya la ilaha illallah. Dengan makna ditegakkan hukum syariat Allah dalam segala bidang dan menolak segala bentuk yang menyanggah akidah tauhid itu. Inilah apabila Sa'ad bin Abi Waqqas menghantar wakil selama 3 hari kepada kerajaan Parsi kuasa besar dunia. Belah Parsi mengumpulkan bala tentera yang ramai jumlahnya untuk menghancurkan Islam. Membantu orang-orang murtad. Zaman Sayyidina Abu Bakar murtad dapat dikalahkan. Abu Bakar mati, naik Sayyidina Umar. Sayyidina Umar menyambung dan murtad sudah dikalah maka berdepan dengan Parsi dan Rom. Ketika menghadap menghadapi Parsi di saat akhir Sayyidina Umar menghantar Sa'ad bin Abi Waqqas untuk memimpin tentera Islam. Sebelum berperang diberi tempoh tiga hari kepada kerajaan Parsi. Dihantar duta ataupun wakil kerajaan Hari yang pertama, hari yang kedua dan hari yang ketiga. Hari yang ketiga dihantar Rubai bin Amir. Rostom, penglima tentera Parsi bertanya mengapa kamu datang mari ke ni ke sini adakah kerana negeri Arab tak ada makanan tak boleh nak tanam nak tanam tak boleh negeri Padan Parsi tak cukup belanja tak cukup duit kami sanggup harta bantuan Rasa susah lah. Kami sanggup hantar bantuan. Hantar makanan. Hantar apa yang kamu nak. Jangan lawan kami. Rubi menjawab. Allahu ta'asana linukhrija man sya' min ibadatil ibad ila ibadatillah wa min jawril adyan ila adilil islam wa min dhiqid dunya ila si'atid dunya wal akhirah Allah yang menghantar kami Mari ke sini Untuk mengajak Sesiapa yang mahu Daripada kamu Daripada mengabdikan diri Kepada berbagai-bagai Tuhan Dan makhluk-makhluk yang lain Kepada hanya Mengabdikan diri kepada Allah sahaja Daripada kezaliman Berbagai-bagai agama dan ajaran Kepada Islam Yang adil kepada semua daripada dunia yang sempit kepada ajaran yang luas daripada dunia sehingga hari akhirat inilah tujuan kedatangan kami kamu pilih tiga perkara sama ada kamu menerima Islam yang pertama kamu menjadi saudara kami sama dengan kami tak ada beza yang kedua kita berdamai kamu jangan halang Islam ini. Kita berdamai. Jangan berperang. Kamu tak mau tak mau masuk Islam tak apa. Tak jadi salah. Tapi jangan halang Islam ini. Yang ketiga berperang. Allah yang menentukan. Sama ada kami menang ataupun kami mati bertemu dengan Allah. Ini tiga perkara saja. Dengan makna membawa la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang sebenar malaikan Allah. Bukan kerana harta, bukan kerana pangkat, bukan kerana apa. Kerana nak meninggikan Islam. Dalam perjalanan ini, Iman Nasru sama ada menang. Dan melihat Islam itu ditinggikan. Wa imma syahadah ataupun mati. Bertemu dengan Allah Ta'ala. Di mana tidak ada berhenti daripada la ilaha illallah. Inilah dia dakwah Nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalam yang berakhir dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam.